beli baju raya nih. Iya. Ya, air lain pasar malam pun ada. Lihat yang itu. Justo. Ini dia, belilah ini 15 ringgit. Nih 20. Nih, paling besar kalau mau beli. Ini iya, standar 10, kalau suka aja raya lah itu. Aduh, betik harga pisang di Malaysia di 1 sender 3 ringgit. Iya, Legend Legend 29. Kalau yang ini cantik cantik ya. Cilik-cilik ininya. LL.
tapi dia ini. Thank you.
Malam kata you. Malam letak-letak ni. Oh. Ah itu aku nak cerita. Dia beli kue lagi.